TJ09 mama motor double light kak Supra rider ya Supra tu pun Supra tu pun ide weh ya nang ni best friend di song ya nang best friend eh Hello rupanya ni mana cakso sakan di kon yang ni gedar pa blog video na dikta tak le Sunday deh mo right tu yang kan di mana cung video ho jual-jual yang bon di mana like atau share subscribe gua akan belum orang pengen di mana ada oh nak cuma yang ni shoot kan aku mis pang kan jual-jual ok nan nubat jual mau ah kan nubat jual mau ah tunggu bermain siap nak mo ready tu deh Hello, pengang dikit mana? Mo, tahu saya sungkar, orang mana sukar eh? Dikit mana ya dalil cingir pengang dong ah, bang ah, bike pada dalil bang kalau jok. Ya, sumit pai ni bike. Jadi macam ni, sana, sana ni bini. Santan, bini YouTube channel pada dong ah ni. Ya, no dong jamu? Ya. Oh, oh, ya ni ya ko, ni mungkin subscribe kau kita semua ni satu. Oh, aduh ni kode. Oh, bang ah, ya bici sudah ya bar tak please lah ni. Ini ping gemuk, tahu cara sukpa cok, rongramu na. Nih macam ini kaca tu kau dah lihat kaca ni mana bici orang cium jalan macam tu kan? Entah mau mai bawa ko kaca. Oh, hai, jadi, hai, sembuh tay. Hei, ya, gopro mandi. Nih kamu pergi orang cina dah. Oh, ni cakap nama pelinga jingjal cina, jingjal tak dah lihat tak pelih. Bike pergi, sujuk, sembuh tay, sandan. Last. Nali kau ye. Nali kau ye. Yang baik bang. BMW. MT09. Mama. Motorbike ni. MT09 mana? Dia MT yang macam. Nih mana ya? B3. Naras ni bike. Di nama ya khabar jok. Supli kau ni khabar dah deh. Ya mama muncak khabar ni dah deh. Hai. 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 Double like. Kak super rider ya. Ini B3. Ada yang RTR mo, ya sandal bro. Hai. Ini kedai masih tuh pengen nuk pangbatan. Ini baik kan? Sunit, Sunit Scott 09. Bawa dem. Ta. Aba. Tadi. Macam Davos 01 rider. Mo. Bawa jadi aku punya mana kusung. Tadi. Simbra tuh mo. Simbra tuh mana ide? Ya nang ni best friend di song. Ya nang best friend. Cingir pin. Oh, di mana pengen saya tahu jingjal suka jok. Sini dah leh, hamsinya. Bantiran bawa mo. Ibu, bantu bawa apa? Tadi, ibu Mama, mama ni YouTube channel, nama ni YouTube channel, nama tu apa? Pokoda. Kabinga tau dia, nisur mai bo. Maya, maya,
จบสับปรีนมาเตะไปเลย